Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan pihaknya mengambil maklum aduan dan cadangan daripada rakyat berhubung Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Selangor yang didakwa longgar. Beliau memaklumkan penilaian sedang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan dengan meneliti segala aspek sebelum keputusan mengenainya dimaklumkan dalam masa terdekat. PKPD dilaksanakan bermakna setiap individu tidak boleh keluar daripada rumah masing-masing. Makanan mesti dihantar ke setiap rumah. Yang pertama. Yang kedua, dari segi sektor ekonomi juga ditutup. Peniaga-peniaga tidak dibenarkan berniaga. Apabila saya sebut peniaga, ramai orang kata, oh ini nak melindungi peniaga lah, toke-toke besar. Tidak. Apabila kita sebut peniaga, ada peniaga yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang.